Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumaat, saudaraku yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Khatib terlebih dahulu ingin berpesan kepada diri khatib sendiri dan tuan-tuan sekalian agar marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mentaati segala perintahnya, dan dalam masa yang sama kita wajib meninggalkan setiap larangan mahupun tegahannya. Sesungguhnya kebahagiaan hidup sama ada di dunia mahupun di akhirat hanyalah ditentukan oleh keimanan dan ketakwaan kita terhadap Allah taala. Khatib hari ini ingin menyampaikan khutbah yang bertajuk penyesalan tak sudah. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, firman Allah taala di dalam surah Luqman ayat 33, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi syai'a inna wa'dallahi haqq fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahil gharur, yang bermaksud, wahai sekalian manusia, bertakwalah kepada Tuhan kamu dan takutilah akan hari akhirat yang padanya seseorang ibu atau bapa tidak dapat melepaskan anaknya dari azab dosanya, dan seorang anak pula tidak dapat melepaskan ibu atau bapanya dari azab dosa masing-masing sedikit pun. Sesungguhnya janji Allah itu adalah benar. Maka janganlah kamu diperdayakan oleh kehidupan dunia, dan jangan pula kamu diperdayakan oleh bisikan dan ajakan syaitan yang menyebabkan kamu berani melanggar perintah Allah. Sidang Jumaat yang dirahmati sekalian, pelbagai peristiwa atau musibah yang berlega di sekeliling kita saat ini seolah-olah menunjukkan bumi sedang melalui fasa menua. Satu demi satu tanda-tanda kecil kiamat telah diperlihatkan kepada kita. Suatu peringatan yang jelas tentang betapa hampirnya dunia menuju saat kehancurannya. Dunia semakin celaru dan pelbagai fitnah dan keadaan kacau bilau yang tiada penghujungnya. Namun, kita sebagai umat yang beriman dengan hari kiamat perlu mengambil ini sebagai amaran dan peringatan penting agar mempersiapkan diri sebelum melalui dua alam pembalasan, iaitu alam kubur atau barzakh serta alam akhirat yang padanya sudah tidak ada peluang untuk kembali beramal saleh. Pernah suatu ketika Sayyidina Uthman bin Affan menangis sehingga basah janggutnya ketika berdiri di suatu tanah perkuburan. Lalu katanya, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, kubur adalah awal kehidupan akhirat. Jika seseorang itu selamat daripadanya, maka kehidupan akhiratnya akan menjadi lebih mudah. Andai sebaliknya, yakni tidak selamat daripada siksaan kubur, maka alam akhiratnya tentu lebih mengerikan dengan penderitaan api neraka yang akan dirasainya. Hadis riwayat Ahmad dan Tirmizi. Saudaraku sidang Jumaat yang dirahmati sekalian, Allah Subhanahu wa taala juga berfirman di dalam surah As-Sajdah ayat 12 yang bermaksud, dan sungguh mengerikan sekiranya engkau melihat ketika orang-orang yang berdosa itu menundukkan kepalanya di hadapan Tuhan mereka dalam keadaan malu dan hina sambil merayu-rayu, wahai Tuhan kami,
Sesungguhnya kami telah melihat dan mendengar dengan sejelas-jelasnya akan segala yang kami ingkari dahulu. Maka kembalikanlah kami ke dunia, supaya kami dapat mengerjakan amal-amal yang baik. Sesungguhnya kami sekarang telah yakin. Ketika kita berseronok mengumpul harta kemewahan dunia, maka jangan kita lupa kepada kematian yang semakin mendekat. Justru kita disunatkan untuk menziarahi tanah perkuburan agar sedikit sebanyak timbul rasa keinsafan, tidak leka dan lalai terpana dengan fata morgana dunia. Khalifah Umar Abdul Aziz pernah berpesan kepada sahabat-sahabatnya. Antara lain, beliau berkata, andai kamu melalui tanah perkuburan, panggillah ahli kubur jika engkau boleh memanggil mereka. Lihatlah betapa sempitnya rumah-rumah mereka. Tanyakan pula kepada orang-orang kaya yang telah mati itu, masih tersisakah kekayaan mereka? Tanyakan pula pada si miskin, adakah tersisa kemiskinan mereka juga? Seterusnya tanyakan lagi tentang lidah-lidah yang petah berbicara, sepasang mata yang pernah melihat keindahan dunia. Tanyakan pula kepada mereka tentang kulit-kulit yang lembut dan wajah-wajah yang jelita dan tampan, serta tubuh-tubuh yang halus dan sasa. Apa yang dilakukan oleh ulat-ulat di balik kain kafan mereka? Sesungguhnya lidah itu telah hancur, wajah yang rupawan telah berkecai, dirobek sang ulat, sementara anggota tubuh pula terpisah berserakan. Lalu di mana timbunan harta dan deretan pangkat mereka? Di mana rumah dan gedung mereka yang banyak menongkat langit? Di mana perhiasan mewah dan kenderaan mahal mereka? Bukankah mereka kini berada di tempat yang sangat sunyi? Bukankah siang dan malam bagi mereka tetap sama? Mereka semua berada di dalam kegelapan. Mereka telah terputus dengan amal mereka di dunia. Malah mereka telah berpisah dengan orang-orang yang mereka cintai. Renunkanlah orang-orang yang telah mendahului kita. Mereka amat berharap untuk dapat kembali ke dunia agar mereka kembali menghimpun amal sebanyak-banyaknya. Namun, itu semua tidak mungkin terjadi kerana mereka telah pun bersemadi di bawah tanah ini. Maka oleh sebab itu, perbanyakkanlah bertaubat dan memohon kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda yang bermaksud, seandainya anak Adam mempunyai 2 lembah harta, sudah tentu dia masih menginginkan lembah harta yang ketiga. Dan tidak memenuhi perut anak Adam hanyalah tanah-tanah kuburnya. Dan ingatlah Allah tetap menerima taubat orang-orang yang ingin bertaubat. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Saudaraku, jemaah Jumaat yang dikasihi sekalian, menyedari bahawa kehidupan dunia saling berkait dengan kehidupan akhirat, maka khatib ingin menyimpulkan agar kita mempersiapkan bekalan supaya menempuh kehidupan yang kekal abadi. Di antaranya, yang pertama, marilah kita pastikan setiap sistem kehidupan, sama ada yang melibatkan ibadah khusus, ekonomi maupun sosial, bertepatan dengan kehendak Islam. Ingatlah, setiap nikmat yang diperolehi, sama ada harta, takhta, anak pinak, kemewahan maupun kesihatan kita, semuanya akan dipersoalkan di akhirat kelak. Yang kedua, ingatlah, hanya golongan yang bertakwa dalam setiap tindakan mereka sahaja yang bakal menikmati nikmat syurga di akhirat kelak. Ketika kita melihat pelbagai bala bencana yang berlaku, sama ada kerosakan akhlak dan jenayah yang terus meningkat, maka punca utamanya adalah akibat kefahaman dan penghayatan semakin terhakis, sehingga dosa dan pahala dijadikan mainan. Hidup atau mati dianggap lumrah kebiasaan. Malahan, yang lebih parah, ada yang beranggapan syurga dan neraka itu sekadar benda khayalan. Manakala yang ketiga, akibat daripada jahilnya kita tentang ilmu agama Islam yang syumul, sehingga ada kelas-kelas pengajian agama yang diremehkan. Apabila situasi ini sudah tidak terkawal, maka terbitlah satu demi satu hilangnya sifat kemanusiaan yang akhirnya berlaku kepincangan dan kerutuhan moral. Jemaah Jumaat yang dirahmati Allah, yakinlah kita bahawa jahiliah yang akan membawa kita kepada kehinaan dan penderitaan, sama ada di dunia maupun di akhirat. Sekalipun kita diberi pangkat dan kekayaan,
Hanya Islamlah yang akan menyelamatkan kita di dunia dan juga di akhirat. Sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tidak berguna. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Fajr ayat 24, yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, yang bermaksud yaqulu ya laitani, ia berkata alangkah baiknya qaddamtu li hayati, kalau dahulu aku sediakan amal-amal baik untuk hidupku di sini. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas sami'un alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.